cabaran Skaf saya. JJS. Kenapa skaf kau macam ni? Memang beginilah nih. Oke. Oke, sudah. Halo, nama saya Nur Aziana binti Maidi. Saya berumur 25 tahun. Oke, kalau dengar saya bercakap memang tahulah saya dari mana. Saya dari Kota Kinabalu, Sabah. Sebelum ni saya study dekat Politeknik Kota Kinabalu, background kejuruteraan awam. Saya mula bekerja dengan AirAsia which is start hari raya tahun lepas, 2 hari bulan Jun 2019. So pendatang barulah, saya memang baru. So, terima kasih Abang Zarul kerana sudi untuk interview kami pasal GS ni. Saya humbly represent all the GS Malaysia. So, thank you very much. Assalamualaikum, selamat pagi. Nama saya Muhammad Nakiuddin bin Abdul Muin. Saya berusia 33 tahun. Saya berasal daripada Johor. Bidang pengalaman bekerja saya sebelum ni sangatlah jauh daripada apa yang saya buat sekarang. Saya adalah dalam jurusan Electrical Engineering. Saya seorang designer dengan SEMDAB Engineering, dan bila tamat kontrak, saya menceburi Gas Service Assistant ni. Saya dapat info sebagai Gas Service Assistant daripada kawan saya. Dan saya seorang yang sukakan cabaran untuk kita cuba benda baru, dan di sinilah saya sebagai Gas Service Assistant untuk AirAsia 4 tahun dan sebagai Gas Service Officer untuk GTR selama 1 tahun. Okey, sebelum ni macam yang saya cakap tadi, saya background kejuruteraan awam. So first thing first, itu bukanlah, terus terang itu bukanlah bidang yang saya minat. Sebab kalau background belakang pun adik-beradik 4 orang. 3 orang abang tu memang background engineering. So saya secara tidak langsung pun ikutlah abang kan. Diorang sudah cakap join engineering. So engineering, tapi itu bukan something yang which is I love to do. To challenge myself, being a GS tu merupakan satu cabaran yang baru kepada diri saya, sebab previously saya bekerja dalam bidang engineering which is the one that ini bukan saya ni, macam gitulah. So saya try GS, and then beside that join GS ni, siapa-siapa yang suka travel luar sana join GS, sebab kalau join GS ni kita akan dapat 50% of discount staff price lah untuk travel. So saya suka travel, so join GS one of our, saya punya macam join lah, suka travel kan. Dapat tiket murah. Dapat pergi KK balik KK RM50 je. Apply GS tu, saya tidak, sebelum ni kawan-kawan pun tiada yang GS. So saya tidak pernah diinform kerja GS ni macam mana. Pergi sini baru tahu dia punya kerja GS ni bukan benda yang senang. It's very challenging to me, sebab dia berkaitan dengan mental lah. Mental kena kuat bro masuk sini. Kenapa kena cuba jelaskan sikit? Okey, macam di sini, kalau saya bagi contoh, kalau macam seseorang tu like dia travel,
kami merupakan individu pertama, kami first touch point which is antara pembekal servis which is AirAsia dan juga kepada penumpang which is our guest lah. So kami first touch point dia. So being a GS ni, cabaran dia kami kena mesti knowledge tu kena tinggi. Lepas tu saya boleh cakap pasal gas filtration which is ada certain country, dorang ada certain requirement. Kalau mau travel pergi sana, so you have like contohlah pasport not less than 6 months. So kami merupakan orang yang bertanggungjawab untuk para penumpang ni meet the requirement before you can pergi sana lah, macam tu. So in terms of benda tu kena cepat adapt, diri tu kena cepat adapt lah. Jadi GS kena cepat yang macam mana orang cakap apa? Cepat adapt, cepat tangkap, be knowledgeable, willing to learn something new. So saya ingat GS ni sebelum interview kan macam yang thank you, have a safe flight, begitu je. Tapi it's a really challenging lah. Memang satu benda beyond that is gitulah. Beyond that, the Communication skill. Everything related with kami punya everything related with AirAsia. First impressions kami lah orang pertama. Sebelum cabin crew, kami lah. Baik buruknya kami, begitulah pembekal kami, gambaran dia. Job scope sebagai seorang GS, kita yang paling penting is customer first. So kita menguruskan segala urusan pelanggan daripada check-in sehinggalah ke destinasi terakhir pelanggan. Daripada check-in, drop baggage dan juga boarding sehinggalah kepada pelanggan yang telah tiba di destinasi terakhirnya. Iaitu kita perlu untuk memberi info kepada stesen sama ada pelanggan memerlukan bantuan untuk berjalan ataupun tidak. Contohnya seperti pelanggan yang kurang upaya ataupun pelanggan yang elderly passenger yang perlukan bantuan untuk berjalan ataupun wheelchair. Okay, macam ni. Grooming, memang kalau jadi GS ni pun grooming kena tip top lah sebab macam yang saya mention tadi, kami merupakan first touch point, first impression. So grooming pun kena jaga. Beside that kami pun ada kelas grooming which is sebelum kami diletakkan dekat kaunter-kaunter ni, kami memang ada basic, kami memang ada kelas lah which is grooming pun one of our one of our priority lah. Ya. Uniform dah lain. Ya. Boleh cerita sikit uniform baru ke? Cantik kan? Cantik. Apa yang Uniform ni kami start dilancarkan, kami start pakai which is on 1st of January tahun ni 2020, menggantikan uniform lama kami yang ada dua jenis which is yang dress dengan yang the one yang ada long sleeve pakai dengan pants. So baju ni memang cantik lah. Terima kasih AirAsia. Selesa. Lagipun nampak ada scarf. Ya, dia sangat eksekutif kan. So orang pun feedback dari guest pun memang dorang impress lah dengan baju baru ni. Kalau untuk counter, kami kalau shift pagi dengan petang, kami ada terbahagi kepada 3 shift lah. Kalau shift pagi AM1, reporting will be pukul 2 pagi. So 2 pagi habis pukul 12.30. AM2 reporting pukul 3 pagi, habis 1.30 dengan reporting untuk AM3 masuk pukul 4 pagi, balik dalam 2.30 petang. So contoh kalau AM1, so macam yang saya inform tadi, dia reporting pukul 2 pagi. So as kami grooming, memang kalau perempuan bangun awal lah, memang siap-siap make up semua. So datang pergi sini kami akan ada at least dalam 30 minit atau 10 ke 30 minit briefing lah sebelum masuk pergi allocation masing-masing. Briefing tu dekat GS office kami.
GS office dekat situ. So dekat sana kena akan briefing pasal product knowledge. Lepas tu di sana ialah macam biasa attendance kena ambil semua di sana. Our DM kami which is duty manager akan brief. Dia akan brief pasal ops hari tu lah macam mana. So kata-kata semangat dari leader kami untuk operation. So lepas tu kami akan pergi ke kaunter masing-masing buat kerja macam biasa. Lepas tu buat kerja-kerja. Kejap, counter tu di-assign oleh your leader? No, sebelum kami pergi kerja, we will be updated by our leader, our allocation lah. So that one, leader, DM semua together with rostering team untuk decide allocation masing-masing. So dari sana kita orang refer. So bila noted counter tu, so pergi counter tu lah. So prepare yourself over there macam tu. So you punya lepas sampai ke counter apa you buat? Lepas sampai counter, first sebelum start open counter tu, kami akan check the baggage tag punya roll tu. Kalau sikit siap-siap top up lah. Boarding pass semua siap-siap top up. Lepas tu kita orang memang dididik untuk buat satu note kecil untuk letak dekat PC kita orang. That one sebab kami jumpa dengan ramai orang. So sebagai manusia kami tidak terlepas dari buat kesalahan tu. So by making the small notes, kita orang akan aware dengan let's say passport validity, all the code untuk yang baggage weight. So kita akan letak dekat tepi siap-siap. So lepas tu buka counter semua, grade passenger, assist passenger lah semua. You just come running by. Cabaran dia, cabaran utama bagi seorang GS, kami like everyday kami datang untuk reporting kerja, kami tidak tahu apa cabaran kami kan. So yang pertama, saya boleh cakap secara general dia untuk mengekalkan kami punya standard of service dalam apa jua keadaan. Let's say tiba-tiba sistem down. So sistem down memanglah pressure, tapi kami sebagai GS tidak boleh guna alasan tu untuk like being rude to our passenger because itu cabaran kami. So secara general saya boleh cakap cabaran utama GS ialah mengekalkan standard of service dalam apa jua keadaan. Okey, sebagai guest service assistant, kami cuba untuk menyelesaikan daripada first point pelanggan check-in, drop baggage and also boarding. Kita cuba untuk melancarkan segala proses tu. Contohnya dengan adanya teknologi sekarang iaitu online check-in. Pelanggan boleh check-in online sebelum tiba di airport. Dan apabila sampai di lapangan terbang, pelanggan boleh untuk print boarding pass dan drop bag iaitu SBD, self baggage drop. Teknologi yang baru yang kami apply. Pelanggan hanya letak bag, scan dan bag terus masuk untuk check-in. Dan juga terus kepada boarding, kami dah mostly pakai automated. Tak perlu koyak boarding pass seperti yang dahulu. Scan, passenger terus boleh masuk. And right now kita ada phases punya proses iaitu passenger, penumpang ataupun pelanggan hanya perlu daftar dengan AirAsia di laman web airasia.com dan bila tiba di pintu pelepasan, pelanggan hanya scan muka terus naik atas kapal. Pengalaman dan kisah saya pada hari tersebutnya sistem down, saya memang ditugaskan pada hari tersebut dan benda pertama yang kami sebagai GS ataupun Guest Service Assistant perlu buat is kena tenang, hadapi segala urusan ataupun situasi tu dalam keadaan yang tenang. Semuanya kami akan buat manually. Check-in menggunakan manual boarding pass, kita kena tulis, selalunya komputer key in dah keluar boarding pass. Sekarang masa time tu kena manually, semuanya ditulis, bag tag ditulis. Bila sampai dekat balai pelepasan,
kita kena check nama pelanggan dengan dalam manifest yang panjang berjela beratus-ratus. So kita kena check satu-satu, tik, pastikan pelanggan masuk ke dalam pesawat. Dalam pesawat kita check lagi sekali betul tak pelanggan tu memang dah ada di pesawat. Memang everything kita kena buat step by step dengan keadaan tenang. Dan yang paling penting is kita kena pentingkan daripada segi keselamatan penerbangan. Everything, even though manual, kita kena pentingkan safety dulu. Safety saya is kita check detail passenger. So bukan penumpang yang penerbangan lain masuk ke pesawat yang lain. Itu yang kita cuma elakkan. Memory of you just come running back. Okay, pengalaman yang saya tak dapat lupakan ada dua. First is saya ditugaskan untuk bekerja pada hari raya, and mungkin pada sesetengah orang benda tu mungkin akan menyedihkan, tapi sebaliknya yang terjadi pada saya berasa seperti raya juga, sama juga, cuma tak bersama keluarga je. Tapi saya dapat berkongsi kisah dengan pelanggan, dapat mengucapkan salam perayaan mereka. Contohnya kalau Hari Raya Aidilfitri, kita dapat bermaaf-maafan even though kita tak kenal pelanggan. Dapat share story, dapat ambil gambar dengan pelanggan dengan berpakaian tradisional mereka. Itu untuk one part of the story. And yang saya tak dapat lupakan dalam banyak-banyak is kes kehilangan anak lah. Kenapa tu? Apa jadi? Okay, kes ni berlaku, situasi ni berlaku saya rasa 2 tahun lepas, di mana satu family besar mereka travel. Mungkin mereka excited nak travel and they want travel dalam group yang besar. So bila anak-anak yang kecil tu dah terlampau happy berlari ke sini sana, and diorang dah lupa yang family diorang dekat mana. And family pun sebab mungkin travel dalam keluarga yang besar, ada bag nak handle, nak tolak troli, so macam terlupa untuk mengawasi anak dia lah. Akhir sekali saya jumpa anak dia menangis dekat bawah meja, tak tahu nak minta tolong siapa. Takut, menangis, tapi saya cubalah untuk tolong. I'm not broken, I'm just split in two. I'm not broken, I'm just split in two. The memory of you just come running back. Okay, sebagai GS, memang ada masa depan. Kita boleh progress kita punya kerjaya, bukan saja dalam as a ground operation punya department. Kita boleh pergi ke bidang lain. Kalau GS, the next step yang saya sekarang is saya sebagai pegawai. From GS saya dinaikkan sebagai pegawai, dan after pegawai kita ada banyak lagi position seperti duty manager, station head, head of department, dan juga bukan saja kita boleh tingkatkan kerjaya kita ke level-level tersebut, malah kita boleh juga untuk pergi kepada bidang lain, iaitu cabin crew. Saya juga ada beberapa kawan yang permulaannya daripada GS pergi ke cabin crew, dan juga saya boleh kongsikan kat sini duty manager saya, head of department saya, mereka semua bermula sebagai GS. Daripada awal mereka bermula sebagai GS dengan memiliki skill dan juga customer service yang baik. Mereka tingkatkan kerjaya mereka daripada GS ke pegawai, GSO, dan seterusnya sehinggalah mereka jadi HOD, Head of Department. You just come running back. Jika di luar sana nak cuba ataupun berminat untuk menyertai sebagai GS ataupun Guest Service Assistant, caranya sangat mudah.
just Google airasia.com, klik dekat careers ataupun kerjaya. And cara yang kedua is di Workday. Macam-macam company ada di Workday, so just type AirAsia, akan keluar untuk position as a guest service assistant, guest service officer di sana. Okay, so once you dah dapat this position, guest service assistant, jangan risau, sebelum you deal with the real situation, korang akan dipersiapkan dengan latihan untuk customer service dekat CAE. So you gonna be tip top lah sebelum on floor macam tu. Latihan dia is mostly on how you handle passenger, customer service. Even though yang paling best is safety lah. You boleh cuba untuk padamkan api. A real fire with a real fire extinguisher. Pada saya memang itu sangat best. So dekat CAE juga, kita akan dilatih untuk grooming and then to polish your interpersonal skill lah. Dekat sana, dekat sana you akan jumpa ramai orang which is dari different country. Betul. Dia bukan Malaysia je. Dia macam ada GS from Indonesia, from India. So di sana instead boleh belajar, boleh kenal dorang punya culture, so boleh secara tidak langsung confident level pun dekat sana akan meningkat. Your last word, Ustaz Aziz. Saya lagi. Bang. Kenapa? Dia lama dulu. Okeylah, dululah. Okay, untuk last word saya untuk di luar sana, jika anda ingin join kami, why not? Tak payah fikir sekali atau dua kali. Join. Banyak career advancement di sini, dapat jumpa bermacam-macam jenis orang dari latar belakang yang berbeza. Kita dapat tahu culture orang yang orang yang orang luar negara dengan culture mereka. Kita berkongsi culture kita dan tempat bekerja yang pada saya sangat selesa. And also kita dapat outfit yang sangat segak, best. Please join SGS. Kepada luar sana yang ingin cuba something baru, to try this outfit, joinlah GS. And then kepada luar sana yang ingin cabaran baru, kaki-kaki travel kah, so if you join GS, you're gonna enjoy the benefit here. We think of discount to staff, macam tu. Lepas tu akan provide latihan untuk korang which is free. Company yang akan provide untuk kita, which is one of our benefit. Lepas tu, itulah. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi di video yang akan datang. Jangan lupa like, comment, share YouTube channel Zarul Umbrella. Dan jangan lupa tekan butang lonceng. Bye. Alright. Sekian saja. Terima kasih kerana menonton. Sekejap bang. Terima kasih kerana menonton. Apa benda lah. Sekejap bang.